Dih, akhus saya ambil aitik, akhaza ya'khuzu, untuk ana akhuz, sebab dia ada huruf ilah depan kan, dia tak jadi akhuz lah, macam dakhala ya'khulu, al-khulu, akhruju, dia tak boleh jadi akhuz, jadi akhuz. Benda tu lah je, nampak tu dah. Di huruf Hamzah. Panggil dia yang dia lagu tu. Akhud dush. Dush tu shower. Baik ujian dah. Macam gambar tu tengok. Macam cuba tengok gambar tu dush tu. Nah, shower. Nampak tu tak? Ah, ya lah tu. Jadi sekarang ni perbualan di antara Sami dengan Amir. Ha, jadi hari ni cuba kita baca dua orang. Siapa dia nak volunteer? Samin seorang, Amin seorang. Lepas kita bincang. Baca. Hal baca. Baca. Nak tengok. Apa ni kita belajar sebutan. Wakah mana. Nak jadi Samir. Bukan Samin, Samir. Samin yang baru ni. Anaknya Hasan Murak. Samir. Waktu Samin. Siapa dia seorang lagi jadi Amin. Cik Kamar boleh? Jadi Amin. Cuba. Start dulu lah. Okay. Jadi nak betul sekali dah. Hal tabhab ila syati'il bahril yaum. Syati'il bahril yaum. Kata pula cik kawan. Amir. Okey, teruskan. Sami. Okey, wahal satasbah. Okey. Kita pun tinggal sesak di bisut. La azun. Sami. Samir. Teruskan. Okay. Kalam farigh. Okay. Terus. Aliyah. Okay. Okay. La abadan. Hadi. Bil marrah. Okay, akhir sekali tu, Amir. Sibaha. Asy. Walihada. Wa akhud. Dush. Gitu. Kita tengok terjemah tadi kan. Kita ulah-ulah sini lagi lah. Jadi Samin kata hal tadhhab ila syati'il bahril yaum. Jadi sebelum kita baca tadi kan, kita tengok dulu. Faham dulu maksud dia, barulah dari segi panjang pendek nak berhenti mana tadi kan. Kita seolah-olah kita menghayati sebab kita keceklah. Bukan kita baca dengan tak reti. Sebab tu kita kata hal tadhhab ila syati'il bahril yaum, mana hal adakah tadhhab fi'il mudhari' kan. Awak pergi tazhab ila syati ke pantai al-bah laut. Sebenarnya syati itu ialah tebing. Al-bahru itu maknanya tebing laut, pantai lah.
Al-yaum ialah hari ini, today. Yaum hari bila tambah alilai dia jadi the day, today lah. Jawab di sami tu taba'an. Taba'an ni kalau kita ku inggris ke of course. Taba'an. Jadi kalau kita tanya kepada hal turid an tazhab ila baiti aw nawai masaya kada. Fi yaumil walimah, hari bewah ni nanti. Kita kata taba'an. Of course. Of course dia taba'an. Daripada perkataan tabi'ah lah. Tabi'ah. Tabi'ah. Semula jadi. Taba'an. Dia baris tu, baris dua, dia banyak kalimah kelebar harap. Dia tak boleh wakah dengan taba'ah. Benar-benar yang ungkapan ukama ini, dia berhenti dengan baris dua. Macam aidan. Syukran. Taba'an. Afwan. Nanti pun dia kena berhenti bagi latah lah. Ya? Jangan-jangan dia buat ngaji Quran lah. Afwa. Orang Arab tak pandai. Afwan. Minta maaf. Afwan. Ma'adziratan. Syukran. Aidan. Sama juga. Taba'an. Okay. Of course dia kata. Ana adhab ila syati il bahril. Saya akan pergi ke pantai. Kulla yawm. Setiap hari. Fisaif. Musim panas. Sama. Jadi katanya Sami pula wal satasbah. Apa kataan di bubu sa depan? Sa direke kepada duduk di depan fi'il mudhari untuk membawa akan. Tasbahu tu maknanya berenang dari segi present tense. Bila di bubu will depan. Bisa kita kata I go. I go sebuti itu maknanya yes I go. Saya pergi. Saya nak pergi. Tapi kalau kita yes I will go. Kita tambah depan dia. Jadi sah macam will lah. I will go. Satasbah. Dalam bahasa Inggeris. So keluar dah. Misalnya kalau orang putih tanya. Dia kata we have a exam tomorrow. Are you going? Dia kata. I go. Boleh tak kita kata gitu? Yes, I go. I will go. Dah masa lagi. Wahal. Wah. Dia bahasa dia suka sambung cerita diguna wah. Dan tidak semestinya kita bubudan. Kalau kita bubudan semacam, kayak dia jadi macam kecoh sikit pun. Dia suka wah. Wah, wah, wah. Kadang-kadang bermakna juga. Boleh juga. Tapi dia berbuah tu macam tak ada makna kadang-kadang. Dia berbuah tu acak. Kita kadang-kadang tak boleh terjemuh wah dengan makna dan. Tepat-tepatnya. Jadi dia tanya, wahal satasbah? Macam, bila dia nak sambung cerita kan. Macam seolah-olah kalau begitu, wah ni juga boleh bermakna kalau begitu. Kalau begitu, awak nak berenih lah. Satas. Sabaha kemarin kita dah tahu dah sabaha yasbahu tasbahu tu anta hal satasbah adakah awak nak pergi ni la azun azun ni azun ni makna rasa I think azun saya jangka saya rasa azun misalnya kita boleh guna tempat lain misalnya saya rasa saya rasa ujian akan turun hari ini. Azunnu yanzil matar al-yawm. Azan? Azan ni berkata azan. Zanna yazunnu. Fi'il mudarik. Fi'il tiga huruf. Yang tiga huruf pun kerana ada nun. Nun sadu. Zanna yazunnu. Azunnu. I think. Saya jaga. Jadi, la azun. I don't think so. Kalau bahasa Inggeris itu. Saya tidak fikir. Sangka baik. Husnuzon. Husnuzon. Sangka baik. Su'uzon. Sangka buruk. Apa itu tak? Dia kata, walimadha ya Amir? Kenapa? Hai Amir. Dia kata, aljau barid qalilan. Cuaca, ni saya silap itu ni.
sejuk lebih apa gitu-gitu lebih panas. Tu lebih baik. Bahari itu gigi-gigi kita jemu. Kita lala, kita cua masa menaik ni. Cuaca sejuk sedikit. Tukar panas tu kepada sejuk. Katanya Samir, kalam farik. Ini satu ungkapan. Kalam farik. Kalau bahasa Inggeris, nonsense. Mengaruh. Kalam ni maknanya kata-kata. Farik. Farik ni maknanya kosong. Perkataan kosong. Tak ada nilai farik. Makan mutafarrik tempat kosong. Hal indaka waqt mutafarrik? Kita tanya. Adakah hawa ada masa free hari ni? Daripada perkataan farak je lah. Mutafarrik. Adakah hawa ada free hari ni? Indaka waqt mutafarrik? Aliyaw? Hawa ada masa free hari ni? Jadi, mutafarrik daripada farik. Jadi, kalau kita kata kalam farik, maknanya perkataan kosong. Bahasa Inggeris kan nonsense. Jadi kita boleh guna nak buka pihak ini. Teroyak muka-muka. Kalam farik. Jangan kata kau tu Arab ni maruh dia. Teroyak-teroyak. Kalam farik. Kocoh lah dia. Nonsense. Kayak kita aku Inggeris. Kalau kita kata nonsense maruh kan. Okay. Sahih boleh lah. Kalau sahih kan. Kita kata jangan sahih boleh lah. Okay, al-jawul yang har. Lawan bagi barid. Harun. Baridun. Har. Cuaca hari ini panas. Macam mana awak boleh kata sejuk? Dia kata. Dia cari helo lain. Dia tak siapa ni. Dia kata al-bahru ha-ij. Lauk bergelora. Anissa lagi ni. Ha-ij maknanya bergelora. Ini isi fa'in juga. Ha-ijun. Isi fa'in ni. Okay. Wal amwaj aliyah, ombaknya tinggi. Al amwaj ni jamak bagi mawj, tinggi. Katanya Sami pula la abadan. La abadan ni satu ungkapannya tidak pernah ataupun kita kata tak sekali-kali. La abadan. Benarnya tak jadi lagu tu tu. Al bahru hadi. Lawai haij mana hadi. Hadik mana tenih? Hudu. Maknanya, dia kata laut tenih. Wala tujad abwaj bil marraf. Tidak didapati. Tiada ombak sama sekali. Bil marraf ni maknanya, marraf maknanya sekali, bi dengan sekali. Dengan sekali maknanya sama sekali. At all. Not at all. Bil marraf. Okay, baik tak? Jadi kita bicara dari segi apa sahaja lagi ungkapan dia. Bila dia kata, dia cari helo, dia kata sejuk, sejuk apa panah ni kata. Laut bergelora, gelora mana laut ni? Rupanya dia pecah-pecah lah sia dia ya. Aku laka bisaraha. Yani, I speak to you frankly. Bisarahan dengan cara sarah ni maknanya dengan cara jelah. Terus terang. Soreh berterang. Akul, saya berkata, laka untuk awak, bisorohah dengan terang-terang. Saya bercakap kepada awak terus terang. Okay, speak frankly, bahasa Inggerisnya. Ya Samir, wahai anda, dia tak, ana la a'arifus sibahah. Saya tak tahu berenang. Itu sebenarnya, saya tak reti berenang. Sibahah. Sabaha ini masdar dia ni kan. Sabaha yasbahu sibaha. Ade. Masdar dia masdar bagi sabaha tadi. Okey. Walihada dan kerana itu. Kalau kita jadi kalau terjemuh tu jadi kerana ini. Ini sebenarnya kerana itu saazhab saya akan pergi. Ha nama saat depan ni. Saazhab I will go ila dush. Ke shower. Saya akan cari tempat shower. Wa akhudh dush. Saya akan ambil. Maksudnya saya akan mandi. Shower. I will take shower. Betul tak? Kita bincang sini. La azun. Saya tidak fikir. I don't think so. Azun. Apa pula? Apa pula?
Lepas tu fi'il mudhari untuk dhamir ana daripada zanna yazunnu. Saya rasa azunnu dah. Okey, nombor 2. Al-jau barid qalilan. Cuaca panas sedikit. Ah, qalilan. Anisa lah kita kena berhenti dengan bagi dua qalilan. Sedikit. Kasiran qalilan. Panas sedikit. Barid adalah ismul fa'il. Ada-ada. Daripada baruda ia berudu. Ni fa'ula baruda. PM mudhari PM mati dia ni baruda. Tidak baruda dia baruda. Pelik dia lah baruda. Mana sejuk. Okey. Kalimah yang berlawanan erti dengan bari ialah har. Bagi apa ni sa'du ada tu yang panas. Seperti dalam ayat ni kalam farik al-jawul yum har. Ia daripada harra ya harru. Baik-baik mati motorik dia. Terjemahan kalam farik ialah kalimat yang kosong. Kalimah farik juga isim fa'il. Daripada faraha ya farahu. Kosong. Baik tak? Nombor 3. Baik kali nampak ni. Al-bahru ha'ij wal-amwaj aliyah. Laut bergelora, ombaknya tinggi. Ha'ij juga ismul fa'il. Tengok banyak dia guna isim fa'il. Isim fa'il tiga huruf ni kan? Fa'il. Ni wajah lagu tu. Ha'ij. Bari. Nampak tak? Jadi, daripada haja yahiju. Lepas tu jadi ha'ij. Haja yahiju. Ada huruf ilah tengok. Maknanya bergelora ataupun mengamuk. Orang yang mengamuk boleh guna kot haj. Amwaj ialah kata jamak daripada mufradnya mauj. Kalimah aliyah, tengok ni, ialah isim fa'il juga. Betul serupa pattern ni tak? Ali. Daripada ala ya, ya'li. Ya'lakah. Ala ya'li. Okey, maknanya tinggi. Nombor 4. La abadan. Tidak pernah la abadan. Al-baharul hadi wala tujad amwaj bil marrah. Laut tenang tiada ombak langsung. Bil marrah tu sama sekali langsung. La abada tidak pernah. Dan bil marrah sama sekali. Marrah, marrah tu kali. Bila dengan kali. Ialah ungkapan-ungkapan khusus dalam bahasa Arab yang tidak perlu diterjemah kalimah satu persatu. Hadi juga kalimah isim fa'il daripada hada'a yahda'u. Baik tak? Ada soalan sini ni? Mula kita masuk ni. Tak ada? Ada soalan ni? Kita masuk. Tak ada kita gila ni. Kalau boleh gila kan? Sikit jalannya. Aiskrim. Makan aiskrim ni. Al-atfal. Budak-budak. Yuhaibun suka al-aiskrim. Budak-budak suka aiskrim. Ya, orang tua pun sedap. Makan kot kita pun. Siapa dia pula? Nak jadi Ismail dengan Karim. Nak macam tu tak? Cikgu Pak boleh tadi? Yi dengan Yi dah. Sedap lah kan? Karimah. Bukan Karim lah ni. Cikgu Pak dengan Puan-Puan Ziyah lah dah. Oh. Dia ingat kau Karim sana ni. Karimah. Cakap tak cikgu Pak lah. Mada sanaf'alu al-yawm ya karimah. Al-jaw har jiddan. Kata karimah. Gini, kita sambut lalu lah. Saya tak ingat dah buku pagi. Nak khudul binti. Nak khudul binti. Apa sahaja lillah ni kita sambut lalu. Wasibyan ila syati. Silak. Ada ahli hadis dah? Apa ni ahli?
Oh, syari ni tak ada salah tahi. Syati. Ila syati. Syari tu ada antara syin dengan tu tu berhali dia. Itu stipe error. Kata Ismail pula. Wa aina sanakun? Hal sanazhab ila mat'am? Okay, kalimah. Sandwich shirt. Okay, Ismail. Fakihah. Akl. Di ba'd al-akl. Okay. Ice cream, al-atfal, kita. Cuba kita tengok sahaja. Ice cream, dia pakai ice cream juga lah sebab kita juga. Hidup, mati. Tu salah tu dia kena kat, kena mati. Dia apa boleh jadi ada bagi datang. Ice cream, dia kat mati juga tak. Ice cream, salah tu dia tu ibu bagi bagi. Salah tak air. Jadi gini, babe. Cuba tengok mula-mula tu, Ismail kata, mada sanaf'al? Apa kita asah pula? Dia guna perkataan asah pula. Sanaf'al. Apa yang kita akan buat? Kami buat. Kita lah sini. We do. What we will do. Okay. Al-yawm hari ni, ya kalimah, nuak kapu hari ni, al-jauhar jiddan. Oh, kapu ni, cuaca ni panas sungguh lagi. Jitan. Panas sungguh. Very hot. Kata je, nak khudul bint. Kita ambil mana kita bawa. Tengok tak? Bahasa Arab ni dia, we take. Jadi, kita ambil budak. Mana kita bawa pergi budak. Nak khudul bint, kita ambil anak laki-laki, anak perempuan seorang. Seorang tu. Wasibian. Sibian ni, jamuk bagi sobi. Sobi ni budak-budak. Kanak-kanak. Sibian. Bawa budak-budak ila syatik ke pantai. Katanya Ismail pula, wa aina sanakun? Di mana kita akan makan? Busa semacam depan ni. Dia nak suruh kita besok guna sa gini. Sa yang boleh disambung kepada kalimah fi'il mudhari. Nakulu jadi sanakul. Kita akan makan. Nak makan mana? Hal sanazhab ila mat'am? Adakah kita akan pergi ke restoran? Nak mat'am? Dia kata la sanakhus. Oh ni bunuh sah berlaku ayat dia ni. Sanakhus, kita akan bawa. Nakhus mana ambil, kita akan bawa. We take ma'ana bersama kita sandwich. Wahal sanakhus ma'ana fakih liba'adil akil. Adakah kita akan bawa bersama kita ma'ana tu fakihah buah. Nak bawa buah juga ke? Untuk apa buah tu? Li ba'adil akil. Untuk selepas makan. Ba'da ada selepas kan? Selepas makan. Al-akil. Akil ni masdar bagi akala yakulu. Akil. Ni, kak mati. Kak mati lah pun mati. Akil. Kalau terjemah, kalau kita berbagi habis, al-akli. Li ba'adil akli. Masa dia dilepas pada ba'da. Kita bawa buah ke? Dia kata, kau bagi power sebab dia lepas ba'da jadi mudhaf ilaih. Mudhaf ilaih. La, tidak. Hunan, di sana. There. Sanashtari, ya, sah pula dah. Nashtari, sanashtari. Kita akan beli. Ice cream. Kita akan beli ice cream. Tak payah bawa buah lah. Pasal apa? Al-atfal. Al-atfal ni jamuk bagi tiflun. Budak-budak. Yuhibbun. Dengan fi'il mudhari'. Kembali kepada budak-budak ni. Ice cream. Suka ice cream. Kita bincang sedap. Hura je. Oh, banyak kita boleh pergi hari ni ni. Sebabnya baru pukul 5:30. Nak khudul binti wasibian ila syati. Ini salah hijau ni syati dah. Baki-baki sini. Sebab saya copy paste ni. Bila salah sekali, duk copy hak salah ni. Ini bubuh alih sini dah. Syati. Kita ambil ataupun kita bawa anak perempuan dan budak-budak ke pantai. Kalimah na'khud ialah fi'il mudhari' untuk dhamir nahnu daripada akhadha ya'khudhu.
pada asalnya bermakna ambil, namun pada setengah tempat ia boleh membawa makna bawa. Tengoklah, ambil boleh, bawa pun bawa. Kalimah sibian ialah jamak untuk sobi. Sobi ni boy, budak, sobi. Sobi. Sibian ni jamak lah. Laki-laki budak kembali. Nombor dua, al-atfal yuhibbun aiskrim. Kanak-kanak suka aiskrim. Atfal ialah kata jamak untuk tifl, boy juga. Anak berdua lah. Sobi dengan tif sama-sama boy. Dia banyak istilah dia. Sobi dengan tifl. Boleh kira gini, nak kira awal lagi ni kita ni. Di bawah payung nak habis ni. Saya buis kat muka soal apa-apa ni. Dia poso, kita ada 2 minggu lagi kau ni. 2 minggu, 3 minggu. Tengoklah kita wak-wak lagi lah. Tak ada masa nak menaik. Tahta syamsiyah. Di bawah payung. Panjang kau ni. Oh, ni panjang ni. Kita baca sekat-sekat dan eh. Oh, sikit-sikit lah benda ni. Okay. Di bawah payung. Ni tak apalah. Untuk mereka ni, saya baca lalu dah. Bukan kita telah ada saat ni. Bang. Perbualan dua orang perempuan sini, Husniyah dengan Faridah. Husniyah. Katanya Husniyah. Ni kita pakai baca ramai-ramai lah ni dah. Hal dhahabti ila syati'il bahril yaum? Itu boleh berada tengok. Dhahabti itu apa? Untuk anti, ya? PM anti ni. Bukan kalau PM atau ni, kena ada ya, ada betul depan kan? Dhahabti, ya? Ikhitab kepada anti. Jawabnya Faridah. Naam zahabtu ila syati ma'a akhawati saghirat. Saghirat. Tengok zahabta, zahabti jadi zahabtu. Untuk ana, zahabtu untuk ana. Okey. Wahal sabahti. Tengok sabahti untuk anti lah. Naam thumma kharajtu minal bahr wa dhahabtu ila dush. Jadi kedua-dua PA ni ialah untuk ana belaka. Kharajtu, kharaja yakhruju. Dah. Zahabtu. Dia, di mana dia kecik bagai mati ni. Bagai pasten lepas dia. Lepas saya benih tu, saya keluar daripada laut lah. Minal bahri daripada laut. Wa zahabtu dan saya telah pergi ila dush kepada shower. Biasa dah lepas mandi kita bersih dengan air shower dah. Okey. Wa ba'da dhalik. Jadi kita boleh ni satu ungkapan. Kalau kita tak. Lepas tu kemudian kalau orang cerita kau kita tak. Wa ba'da ni. Wa ba'da dhalik lepas tu. Wa ba'da dhalik. Tapi wa ba'da dhalik kalau di Mekah dia tukar lagu dia. Ba'din. Kita kata ba'da dhalik sepatutnya lepas ni. Bila kita nak pergi ni? Kita tanya dia. Mata anak roh. Kita nak pergi bila ni ibah ni? Patutnya ba'da dhalik lepas dia. Ba'din. Maka ingat dia ba'din. Tu bahasa pasar. Ba'din. Okay? Ingat tak? Okay. Lepas tu, katanya Faridah. Jalastu tahta syamsiyah ma'a akhawati. Jalastu, tengok ni.
jala saya jas untuk ya, jala saya jelisu untuk ana juga tahta dia di bawah syamsiah, bawah payung ma'a akhawati bersama saudara-saudara perempuan saya akhawat. Kana jauharan fashtaraina ice cream wa asiran muthallaja. Sallajan. Okey. Wa ba'da qalil ja'at ummi wa khalati. Okey. Dia kata dia bila cuaca tu panas, fashtaraina. Fa pani maka ishtaraina fi madi untuk nahnu. Kami telah beli aiskrim. Wa asiran muthallajan. Asir ni ialah jus. Bagai peluh dia panggil asir. Muthallajan, muthallajan ni sejuk. Jus je sejuk. Wa ba'da qalil, selepas sedikit. Maknanya sebentar sejurus kemudian. Lepas tu sebentar, lepas tu. Wa ba'da qalil, lepas tu. Wa ba'da qalil, qabla qalil sebelum. Ba'da qalil selepas. Ja'at. Ha, ni fa'il mati untuk hiya. Siapa dia fa'ilnya? Ummi lah. Ha, ja'at ummi wa khalati dan mak saudara saya. Mak saudara adik mak. Ingat eh? Kalau mak saudara adik ayah, ammati. Aimi. Amma. Ammati. Ni mak saudara adik mak maknanya adik-beradik mak kita. Khalat. Amma. Kalau mak saudara adik ayah, amma. Okay. Ingat lagi boleh? Ingat ni? Am dengan khal. Ni ambil kata isim dia. Ni ambil gini. Tak. Ni ambil ni. Am. Dengan khal. Ni. Ni adik ayah. Ni adik mu. Kadang mak saudara, amin. Mak saudara, am mati. Pasal dia ammu dengan ammah. Ammah mak saudara, am mak saudara. Ha ni? Khali, khalun. Jadi, khalah. Mak saudara adik ayah, mak saudara adik mu. Mak saudara adik ayah, mak saudara adik mu. Khalah dengan ammah. Jadi kalau nak dia ammah, jadi ammati tak payahlah dia. Kalau tu tambah dengan ya tak ada titik kan? Jadi ammati, khalati, ammi, khali. Eh? Boleh. Lepas tu kamu yang usah madza fa'alata. Apa pokok dia makna fa'alata? Fa'im ke apa? Fa'im mati untuk dami ke apa? Musalla siapa dia sini? Dami ke apa? Huma. Huma tino. Kalau huma jatuh fa'ala. Fa'alata. Ha, siapa dia dua orang huma ni? Mok dia dengan mak saudara lah. Fa'alata. Kata apa dah? Hal sabahata. Tengok dia di gunung. Sabaha jadi sabahata. Mereka berdua. Filbal, dia tanya. Katanya Fardah, lah tidak. Jalasna. Oh, ni kita tak baca lagi ni tak? Ha? Tak lagi. Cuba baca sini ya. Baca sini apa dia? Kita baca paling akhir ya. La jalasna tahta syamsiyah. Ummi qara'at qissah lil banati saghirat. Wa ba'da dhalik la'ibat
khalati ma'ahunna. Amma ana faqad qara'atul jara'id thumma nimtu. Kita nak dosa ni pasal nak sambung lah. Ma'ahun gitu lah. Kita nak kei ma'ahun nak. Jadi gapo dia tu? Jalasna. Jalasa, jalasna untuk kami nah, nahnu. Kita duduk. Duduk mana? Tahta syamsiah bawah payung. Ummi qara'at. Tengok fi'iman. Fi'imati sesuai dengan hiya. Qara'at. Kisah. Baca kisah. Cerita. Lil banat. Anak-anak tina. Al banat. Macam ma'ahat lil banat. As-sagirat. Ya kecil-kecil. Anak-anak kecil. Wa ba'da dhalik. Kemudian. Lepas tu. La'ibat. Ni tengok ni. La'ibat ni juga untuk hiya. La'ibat. Siapa dia? Dia bermain. Khalati. Khalati ni bermain. Dia main. Ma'ahunna. Main dengan budak-budak kecil. Tak. Lepas tu. Amma ana ada pun saya. Kan. Dah huming dia duduk baca cerita ke budak-budak. Lepas tu pok sedara dia main budak-budak. Sayanya. Fakot qara'tul jara'id. Saya ni baca. Suat khabar. Thumma nimtu. Lepas tu saya pun tertidur. Tidur sedap baca. Okay. Jadi. Orang tak ada gambar sini. Okay. Jadi hulayah tu kita tengok minggu depan dah. Pasal panjang sangat tu dah. Nama. Nama yanamu nimtu. Okay. Untuk anna. Ia jadi dia jadi gitu pasal keadaan ada huruf ilah tengah kan payah macam jitu. Okey. Okey kita tengok kelas lagi ni pasal saya nak susul hukum ni gini nak ajak gitu rumah lah kau dah. Awak tino wa ai. Ini dia kelas ambil tino dah. Nak cukup kalau eh pasal cik kam apa ni cikgu kamar tak ada eh. Ya. Sing mau dulu Muhammad tino gitu rumah kita. Awak tino wa ai sikit. Kita mesti kunai lagi ni, eh. Boleh tak? Tak larak lah ni? Pasal Hak mana? Hak mana ni? Boleh tak? Hak tadi ke? Daduk tadi? Bukan. Jalas tu tahtas syamsiyah ma'a akhawati. Betul? Harun. Okey. Fashtaraina ice cream, betul? Wa asir. Betul salah hijau tu. Dua-dua lepas sak tak ada ya. Asir. Wa asiron. Asiron. Itu bagi. Oh ya tu Allah. Banyak salah saya kena bagi banyak benar. Taik-taik tak bagi, taik-taik tak suduh. Tak pernah baca apa kita taik. Asyum. Ada-ada begini. Dia musallajah ni, dia macam frozen. Sebab tu kan, peti sejuk dia panggil telajah, freezer. Jadi musallajah ni dia muka sejuk. Balik ni sejuk-sejuk. Sejuk boleh duduk. Musallajah ni sejuk ais. Sejuk muka. Dia frozen. Dia macam gitu. Mana hal ni ni. Barang yang kita boleh duduk. Kita boleh makan je barang ni. Kalau balik ni dia macam sebab tu. Ais sejuk biasa. Proposal dia panggil balik. Kalau musallajah. Ada ibadah tu lalu. Beza sih lah. Frozen lah, dengan cool frozen. Okay. Tengok Quran dah. Tengok surah Al-Baqarah. Masa lama tak jumpa cikgu Pa ni. Ye.
sepenuh dengan cikgu Pan ni, dia tak mari rumah lama, berkali 20 tahun tak mari. Jadi nak ajak pergi rumah, pergi belakang ni. Cikgu Kuk orang tak mari hari ni. Oh. Eh? Lama kelik dia tu. Nak tunggu dia, takut dia poso kita ni. Baik, sekarang kita pergi ke Kullama ada? Eh, sini dah. Kullama ruziku minha min samaratir rizqa. Okay. Terus kita buka kitab ni, nampak sedap sikit. Okay. Al-Quran. Kullama ruziku minha min samaratir rizqa. Okay. Ah, kita baca lah satu ayat dulu dah sampai habis ni. Sudah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Berkat sikit. Bismillahirrahmanirrahim. كلما رزقوا منها من ثمرة الرزق ini tak berlaku dah kena dengung sini hak ni pula kena dengan bil lagu nak tak boleh dengung rim samaratin rizqa samaratir rizqa lah dah tu ketika berlaku dah muka pandang berlaku tadi. قالوا هذا الذي رزقنا من قبل وأتوا به متشابها ولهم فيها أزواج مطهرة وَهُمْ فِيهَا خَالِدُونَ. Okay. Mana ya? Tak ada sini. Dia sebaik-baiknya kan. Tapi walau macam mana pun duk tengok ada tu syekh-syekh ke apa dah. Ada juga dia berhenti. Dia sebenarnya sebaik-baik jangan berhenti kan. Kalau kita tak ada napah nak guna ni kan. Ada banyak lain tapi saya duk dengar duk tengok syekh-syekh di Mekah tu ada juga dia berhenti. Maknanya tidak begitu tegas sangatlah. Sebaik-baik memang jangan berhenti. Sebab dia takut maksud tidak aja. Tapi hok ni sebenarnya dia habis-habis maksud dah sini. Okey. Kita pergi kepada kullama ruziku dia. Kullama apa dia jadi kulla, tidak kullu. Dia kata maf'ulun fih. Maf'ul bukan maf'ulun bih. Ha, tengok. Maf'ul ni banyak jenis. Maf'ul min ajlih kita belajar. Bang, tak? Maf'ulun ma'ahu. Maf'ulun bih. Maf'ulun fih besar lagi. Tak boleh kita ngaji semula dah. Jadi dia begini, maf'ulun fih ni seolah-olah ada fi depan. Fi kullima, pada setiap kali. Dah. Kita seolah. Tapi bila buang fi tu, dia jadi la datang. Dia jadi bagi datang. Sebab tu dari kaedah nak wa pondok panggil, dia panggil mansubum binaz'il khafi. Dia dibaca bagi datang kerana dicabut huruf jar depan dia. Apa huruf jar tadi? Fi. Jadi secara spesifik dia panggil maf'ulun fi. Dalam sebab tu dalam tafsir kita dia sebut kullama tu dia sebut sini ialah maf'ulun fi. Kul ialah maf'ulun fi. Zarfuz zaman dia ni sepanggil zarah zaman. Okey, baiklah. Fi kullima, pada setiap masa. Kullama, setiap masa, setiap kali. Ruziku, ruziku ni pengga pun
sampai mati. Razaq, razaqa, yarzuku, ruziqa tu apa pula? Amajhul. Kalau razaqa memberi rezeki, ruziqa diberi rezeki. Setiap kali mereka, ruziku tu tuhu, mereka diberi rezeki. Minha daripadanya, daripada syurga tadi, jannah ni. Min samaratin, daripada buah-buahan. Buah-buah-buahan. Lepas tu, rizqan, apa aku bagi datang pula. Dan ini dia panggil maf'ulun bih kedua. Di kalau kita tukar kayak gini ni, kalau kita ambil fi'il biasa kan. Bila fi'il biasa, kita kena ada fa'il. Bila fa'il tak ada baru dia jadi majrur. Ah cuba tak ambil. Kita apa kita buat gini. Ra semua tak ingat nak tukar. Ni English ni kena tukar ke Arab. Okey. Ra za qa. Razaqallahu. Ah ya. Razaqallahu. Apa hu tu kerana Allah yang memberi rezeki dah. Memberi rezeki kepada siapa dia? Kau boleh beri rezeki sana ni. Alladzina amanu kan ni. Ha? Kita buat gini. Alladzina amanu. Okey. Razaqallahu alladzina amanu rizqan. Dia mari sini. Ya. Nampak boleh nampak tak? Ini PN mati. Ini kerja ni fa'il. Allazina amanu maf'ulun bih. Pasal dia kena beri rezeki. Allah memberi rezeki kepada akan orang beriman akan rezeki. Nah, rezeki ni maf'ul juga, maf'ul kedua. Memberi akan orang mukmin akan rezeki. Baik, mana dia? Dua, baik. Sekarang dia tukar. Bila taksir sebut Allah, nak mampu Allah. Bila nak mampu Allah, dia kena tukar razaqa ni kepada PM majhul. Bila PM majhul, dia jadi ru. Kaedah dianya, kena berbagi depan. Ia kedua akhir bagi bawah. Ruziqa. Ruziqa ni utuh huwa. Tapi bila dia sudah jadi fi'il majhul, dia kena cari pula maf'ulun bih tadi. Ni tengok. Allazina amanu tadi dia jadi maf'ulun bih lah. Bila tak ada fa'il, dia menjadi naik fa'il. Maf'ulun bih tadi dia bertukar tugas dia daripada maf'ulun bih jadi naik fa'il. Boleh tentu kat sana. Asalnya maf'ulun bih. Maf'ulun bih ni apabila ada Allah sana, fa'il ada. Sekarang kita buang fa'il. Daripada Allah memberi rezeki, kita nak tukar kepada diberi rezeki. Nak tukar memberi kepada diberi. Majhul dia panggil dah. Razaqah panggil ma'ruf. Ruziqa. Tapi bila hukni ni pula jadi naik fa'il dah. Bila dia jadi naik fa'il, dia kena sesuai hukni dengan dhamir naik fa'ilnya. Hukni hum, dia apa kena ada? Hum. Apa lagu tu? Sebabnya kalulah ruziqal ladina amanu betul. Masa kita panggil jumlah ismiah. Jumlah fi'liyah. Sekarang ni naik pa'in pun mustatir pula sini. Nampak ni? Tak ada dalam ayat ni, tak ada. Bila mustatir, kita buang ni, tak nak buang ni. Buang mustatir, dia ni home kena duduk sini.
Nampak tak? Boleh sebut ke ni? Puan Fauziah boleh? Boleh pun? Kau nak gustih semula? Tanya sekali lagi nak gustih semula dah. Ni. Tegi lagi. Ni hak asal. Hak ni fa'il dah. Allazina amanu ni maf'ulun bih. Kita garis bawah lah. Maf'ulun bih. Rizqa ni maf'ulun bih juga. Maf'ulun bih kedua. Apa tak? Maf'ulun bih kedua. Ni fa'il. Baik. Sekarang ni, kita tak saya kata razaqa. Kita nak kata Allah memberi rezeki kepada diberi rezeki. Kita buat fa'il. Bila buat fa'il ni lah, dia kena guna fa'il majhul. Tak boleh guna ma'ruf. Pani ini buat Allah lah. Tengok setiap selu-selu nak buat dah. Kita buat Allah. Kita buat Allah. Maka razaqa ni kena tukarlah kepada ruziqa. Dia kena tukar kepada fa'il majhul ru. Okey. Diberi rezeki akan orang-orang beriman. Ini sudah jadi dia bertukar. Ni tengok sini. Maf'ul pertama ni bertukar menjadi naik fa'il. Hak ni masih lagi maf'ul kedua. Kau panggil maf'ul lagi. Dia tak ada. Dia nak sah je. Ni naik fa'il ni. Baik. Dalam ayat ni, naik fa'il pun tak sebut juga. Dia panggil mustati, terlindung duduk dalam. Bila kita buat ni, alladzina amanu ni, buat naik fa'il ni, maka naik fa'il duduk dalam ni, jadi ruziquhum. Nampak tak? Rizqa ni, tetap rizqa ni, dia tak bubuh dia ni. Jadi maf'ul bih kedua, kullama ruziku, apabila diberi rezeki mereka itu, mereka itu alladzina amanu, duduk dalam ni. Kalau ada alladzina amanu, pada ruziqa je ni. Ruziqa alladzina amanu. Ni kerana buat alladzina amanu, ruziku. Nampak lagi tu? Okey. Tak apalah. Kita akan jumpa pula depan. Kena ada lagi ni kan? Minha daripadanya, daripada syurga tadi. Diberi rezeki dari syurga tu. Min samaratin, daripada buah-buah. Buah. Min samaratin. Nanti tengok macam mana. Okay. Nombor 10. Rizqan. Rizqan tadi ni. Ini maf'ul lebih kedua ni. Memberi akan orang beriman itu akan rezeki. Dua kali akan. Sebab tu dia panggil maf'ul lebih kedua. Rezeki tu buah-buah lagu mana? Min samaratin. Oh, rezeki tu buah-buah. Bukan kuih tak buah. Qalu. Ini pengen apa ni? Untuk siapa? Allazina amanhum. Dia berkata, haza ini alladhi yang. Oh, dia bila makan buah dari syurga tu, wailu dia kata, ni lah dia kata, ruziqna. Ini gak boleh. Ini pengen gak boleh. Ruziqna. Puan Mama. Pengen mati? Majhul juga. Majhul juga. Diberi rezeki akan kami. Ruziqna. Kami. Hak ni hak kita nak makan lelong dari syurga ni kata. Hak dia muidah. Min qabl. Sebelum daripada ni. Kalau berdegian-degian juga. Musaki-musaki juga. Tengok dari syurga. So, bila makan. Weh, kita makan dah dari syurga. Wa utubihi. Kau dia tadi terjemah utubihi di situ. Utu, atas ayat tu majhul juga. Wa utu bihi, dan diberi dengannya. Dia terjemah apa situ? Mutasyabihah. Kan dia?
serupa. Ah, serupa. Jadi ahli tafsir dia kata gini. Mutasyabihan ni maknanya serupa tapi rasa lain. Wi musyakki juga. Ada sebut situ tak? Musyakki juga. Apa berasa lagu lain sedap lagi. Makin buah hepa serupa, buah serupa rasa tapi rasa lain. Nak buat sikit ayat ni dah. Walahum dan bagi mereka. Ni orang-orang allazina amanu ni. Fiha di dalamnya dari syurga tadi. Azwajum isteri-isteri jamak bagi zauj. Mutahharatun yang suci. Nah, kalau ikut tafsir ke tak mari hik. Betul tak? Tak mari hik, tak mari nipah. Nipah mana aku tak beranak dia juga. Tak dalam. Yang suci. Pahal ketina boleh ke apa? Puan Puziah. Orang jahat yang dia duduk boleh bidadari. Ketina boleh ke apa? Jadi gini, kalau mengikut tafsir ulama'nya, dia berasa dari syurga tu, dia kata, ketak serupa orang jahat yang orang ketina. Dia bunyi orang jahat yang tu, jadi maknanya duduk cari ketina semacam. Orang ketina sana tak cuba siapa, dia sana kalau tu lelaki ni bagi zero, jari-jari pun tak apa, dia tenggelam dengan perhiasan. Tu yang wikit. Duduk bila dengan mah belian apa-apa. Dia tidak mengintang-ngintang suami. Suami nak pergi ni lain. Kau ni cari ada beda lagi. Aku tak cemburu sikit. Aku sedap kau ni. Nampak tak? Seronok. Pabila dengan mutiara kau ni. Dia suka gitu. Orang jatuh je. Dia mencari isteri. Cari tenung. Ni tenung. Okay. Lepas tu dah disebut orang jahatnya. Sebab maka dia azwaj yang mutahharah. Dia tak kata orang tina boleh ni. Pasal bukan kegemaran orang tina. Wahum dan mereka itu fiha dalamnya, dalam syurga tadi, khalidun. Ni sing ke apa? Khalidun. Tak ada yang tanya. Betuk-betuk ke apa dari segi sarah? Dari segi sarah ke apa ni? Sarah ni betuk perkataan sarah. Gadian ni? Isim fa'in. Mana? Isim fa'in khalidun khaliduna untuk jamak kan? Khalada yakhludu. Dan apa baca bagi depan tersebut khalidin. Kadang-kadang khalidin apa baca bagi depan. Edok kekal tu tidak jadi khalidun jadi apa? Okay. Dia panggil khobal ni khobal. Dan mereka itu di dalamnya, dalam syurga itu ialah kekak. Bagi hum, bagi hum. Hum ni mubtada. Ye ni. Hum ni mubtada ni khobal. Hum khalidun. Mereka itu kekak. Ni mubtada ni khobal. Subjek predikat. Tak tubik sama-sama duduk dalam syurga. Sama ni. Mutahhar isim maf'ul. Disucikan. Isteri-isteri yang disucikan. Tahhara yutahhiru mutahhirah. Mutahhirah tu yang menyuci. Mutahhara yang disucikan. Perempuan-perempuan yang disucikan. Tak ada hik. Tak ada hik, tak ada berok kecing.